Apa kau dah buat ni? Mimin, apa dah tumpah air semua ni? Allah. Apa bengongnya kepala otak kau ni? Hei, apa kau buang air semua? Tumpah ni. Seorang takut air, seorang suka main air. Hei, pelik-pelik kucing ni punya perangai. Nampak? Dia, air, terpaksa tutup air-air dalam tu dia pergi, dia kauk-kauk, dia buang ni air-air. Nampak? Apa benda ni, Mimin? Abang-abang kau nak minum air ha? Nak sempat tumpah ni. Saya terpaksa tutup. Haa. Apa dia buat ni? Dia nak basuh tangan ke? Lili nak tegur pun tak boleh. Mimin, Mimin nak buat apa? Bambang air lah yang suruh. Tak boleh. Cabut.